Johor Darul Ta'zim, JDT, mengharumkan nama Johor sebagai pasukan pilihan apabila mara ke suku akhir Piala FA. Ini selepas berjaya menewaskan PDRM 3-0 di Stadium Sultan Ibrahim hari ini. Sebaik sahaja sepak mula bermula, Harimau Selatan mula menekan dan menjaringkan gol pertama menerusi Bersun da Silva pada minit ketiga. 9 minit kemudian, kelibat Korps meningkat apabila penyerang Brazil itu menjaringkan gol kedua menerusi pukulan sudut penalti. Kemenangan ini membantu Harimau Selatan layak ke suku akhir dengan Kuching City atau Pulau Pinang selaku lawan pada peringkat berkenaan. Tetapi bagi Sang Saka Biru, ini tidak bermakna pertemuan dengan JDT sudah berakhir. Pemain Bruno Suzuki dari PDRM bercakap mengenai perlawanan itu. Pemain itu menyatakan bahawa dia melakukan satu perkara untuk menghentikan JDT, tetapi ini tidak berlaku. Bagaimanapun, kerana pemain itu berkata Johor Darul Ta'zim mempunyai skuad yang sangat mantap dan berkebolehan.